Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat pagi tuan-tuan. Okey, alhamdulillah. Hari ini saya dapat buat video lagi untuk projek wiring baru rumah keluasan berapa yang saya dah lupa. Tapi rumah ni kecil lah. Kalau sebelum puasa sebelum ni saya dah tunjuk pada tuan-tuan, saya hati ke rumah ni. Okey, jadi satu bilik, satu ruang tamu, dapur area ni. Dia rumah untuk persinggahan. Rumah untuk persinggahan, owner ada kat luar. Jadi untuk rumah ni kalau dia balik ke Kelantan, jadi tak perlulah dia nak sewa hostel ke apa tu. Ini rumah ni. Cara wiring sama ya tuan-tuan, seperti mana saya bagi tahu dalam video saya sebelum ni, sama je. Rumah kecil ke rumah besar ke, pendawaian tetap saya akan pakai ni. Ini kabel siren saya pakai tuan-tuan, Eco kabel dengan million kabel. Mana million kabel ni? Ambil million kabel. Okey, ni million kabel. Dua-dua ST, dua-dua siren. Kalau tuan-tuan tanya saya, Eco lagi mahal daripada million. Dia Eco lagi mahal tuan-tuan. Dia grade nombor 1. Million dia lembut sikit dia punya kukul ni. Mana-mana rumah saya akan pakai siren kabel. Maksudnya kabel yang diluluskan. Apa beza dia? Beza dia insulated. Ni. Untuk wiring dalam rumah, tuan-tuan kena tahu, dia mesti kena pakai penempat yang diluluskan. Ada penempat dia, saya dah lupa apa nama dia. Dalam buku pendawaian ada bagi tahu. Penempat yang boleh diguna pakai untuk membuat pendawaian. Saya dah ingat poli apa nama dia. Memang susahlah saya ingat. Apa beza dia dengan kabel biasa? Okey tuan-tuan, kabel biasa ni dia kena panas pun dia boleh mati insulator ni. Maksudnya penempat dia ni akan jadi keras. Bila penempat akan jadi keras, maksudnya mati. Kalau seandainya apa ni, benda ni tak akan tahan lama. Jadi bila dia keras, dia akan jadi pecah. Bila pecah itu sebab rumah akan jadi short, akan touching antara kabel. Sebab tu saya pakai kabel siren. Yang pertama nak cari rezeki berkat, kena cerita pada owner. Kalau owner tak ada masalah, owner setuju menyebabkan apa ni, owner setuju disebabkan kos owner tak ada, baru kita boleh pakai. Tapi kalau kita main bagi harga, lepas tu kita bagi kabel-kabel tak apa-apa, jadi itulah rezeki kita tak berkat tuan-tuan. Buatlah 10 kali projek, pergilah 10 kali umrah atau haji, macam tu juga. Bukan saya kata kabel biasa ni masalah tak. Tapi setiap pendawaian kita sebagai electrician ataupun wireman, bagi tahulah. Jadi bagi tahu pada owner, cerita benda betul. Pakai kabel biasa, apa efek dia, apa kesan dia. Kita pakai kabel sirim, apa efek dia, apa kesan dia, apa kelebihan dia. Masalah kita tak cerita benda ni. Kita terus direct apa ni, terus direct bagi dia. Itu yang masalah. Sebab tu rumah wiring tak sampai 3-4 tahun dah masalah. Owner ni jenis customer ataupun owner, dia nak tengok rumah dia cantik. Saya beritahu awal-awal, dia nak tengok rumah dia cantik, wiring pergi mampus. Jadi wiring tu kita yang kena fikir. Kita bagi tahu. Ada juga owner yang nak murah. Bila owner nak murah, bagi tahu awal-awal. Senang. Jenis owner dia tak nak, dia tak nak ambil tahu pasal wiring ni. Sebab wiring dia tak boleh tengok benda tu semak ke cantik ke, yang dia nak tahu ni. Switch dia pakai switch apa, switch jenama apa, itu je. Jadi smart, masuk dengan cat, masuk dengan rumah. Maksudnya dia apa ni, combine dengan rumah. Dah cukup. Wiring nak jadi hantu raya atas tu, dia tak peduli. Yang penting murah. Dia tengok rumah dia smart, ada lampu lah apa benda. Itu perangai customer ataupun owner. Jadi kita wireman beritahu awal-awal. Macam saya ni, saya dah beritahu awal-awal, saya akan pakai sebatang ni. Untuk kos rumah ni tuan-tuan, kos rumah ni saya ambil RM3,000. Kos dia RM3,000. Hacking apa lagi semua, lay kabel, pasang lampu, pasang kipas, RM3,000. Itu je kos pemasangan lampu dan kipas saya tak ambil. Saya cuma ambil kos pendawaian sahaja. Tapi walaupun saya bagi ini sebatang, ini standard orang kampung tuan-tuan. Kabel saya bagi 10 mm. Ini 10 mm siren. Dua-dua siren. Ini kabel submin.
daripada dB ke meter, lepas tu ini peding. Peding saya bagi 10. Mana? Okey ni. Dalam ni ada tunjuk. Dia kena tunjuk sekarang ni. Dunia IT ni tuan-tuan, dia kena tunjuk. Okey, mana tu 10 mm? Bagi fokus. Ha. Bukan 6 mm. Saya tak pakai 6 mm. Apa lagi saya bagi? Okey, dB box. DB box 17 way. Anda boleh tengok. Litar cahaya, litar kuasa. Rumah kecil je. Satu bilik, dapur. DB 17 way. Ni 17 way. Macam mana nak tengok 17 way ni? Banglo, banglo 1,400, 1,500 pakai 17 way. Saya yang rumah tak sampai 1,000, saya dah bagi 17 way, litar cahaya, litar kuasa, komplit. Lampu sinar, sinar belas je. Tak ada nak main C32, ngaruk C32 ni. Mana ada aircon pakai C32. Itu tuan-tuan, itu kelebihan dia. Orang yang dah kenal saya, dia tahu macam mana saya buat wiring. Tapi kalau jenis orang yang tak kenal saya, dia akan cakap harga tu mahal. Terpulang lah, ya, cari harga murah. Lepas tu wiring boleh tahan dah 1,000 tahun. Macam tu tuan-tuan, saya bukan nak mepek. Lagi satu ada jenis ding, jenis buat 2 chamber. Saya tak tahu dia trend ke macam mana sekarang ni. Bukan tak boleh, saya bukan cakap tak boleh ding buat 2 chamber. Boleh, tapi kebanyakan wireman buat cara tu yang salah. Sub DB chamber lain, main DB chamber lain, itu cara yang salah. Dia mesti combinekan reading, bacaan kedua-dua chamber tu, baru boleh kita lay. Benda lagi, benda macam tu lagi penat. Buat kerja benda macam tu lagi penat sebenarnya. Baik kita ambil daripada main DB, buat pergi ke sub DB, dah cukup satu chamber. Daripada kita buat dua chamber. Yang kebanyakan wireman buat, main DB chamber lain, sub DB chamber lain, itu salah. Itu kerja nak senang. Dia kalau cara yang betul, dia lebih susah daripada buat satu chamber. Yang saya tunjuk projek ding, saya tanam satu chamber, lay kabel daripada main DB, bawa pergi ke sub DB. Itu senang lagi daripada yang tuan-tuan buat. Tapi nak jalan mudah, jalan paling senang, main DB, bawa pergi ke chamber lain, sub DB ke chamber lain. Reading berapa ohm? Tak tahu berapa ohm. Kalau dah tak tahu berapa ohm, lebih baik combinekan benda tu. Continuity benda tu, sambungkan benda tu, ambil bacaan. Kalau main DB kita buat 2 root, contoh di main chamber. Sub chamber kita buat 2 root. Ambil dah reading bacaan, mana tahu nak dapat bawah 10 ohm ke, mana tahu nak dapat reading tu rendah ke, kita ketepikan bawah 10 ohm. Tapi sekurang-kurangnya kita ambil reading biar dia dapat reading tu rendah. Itu je sebenarnya. Kalau apa ni? Kalau bawah 10 ohm tu tak pentinglah. Tapi sekurang-kurangnya untuk ding system kita rendahkan dia punya rintangan bunyi. Senang ya, tapi sekarang ni orang tak buat macam tu. Orang buat sub DB, sub chamber, satu batang ke dua batang, bawa pergi ke sub DB. Main DB, bawa pergi ke main chamber. Tarik kabel daripada chamber, main chamber, bawa naik ke main DB. Dah habis kita. Mana kita tahu reading dia. Lepas tu habis masalah. Wiring semua masalah, sub DB pun masalah, main DB pun masalah. Jadi satu benda tu saya berkongsi tuan-tuan. Saya bukan jenis ikut kepala saya, tak. Tapi saya tanya orang yang lebih arif, orang yang lebih berpengalaman, orang yang lebih ada ilmu daripada saya untuk rujukan. Tak ada masalah nak buat 2 chamber, buat je lah. Sebab untuk ding ni dia tak ada circuit breaker. Maksudnya dia asing daripada neutral dan line. Kena ingat untuk apa ni? Senang cerita macam ni. Okey ni. Yang ni neutral daripada 0.1. Yang ni 0.03 ke bawah. Bumi mana ada circuit breaker? Dia tak ada circuit breaker pun. Neutral semua akan masuk dalam ni. Dia akan masuk pada main switch, akan masuk pada RCCB. Tapi untuk bumi dia tak ada pun. Jadi tak ada masalah pun tuan-tuan nak buat 10 chamber, 14 chamber, tak ada masalah. Sebab dia tak ada circuit breaker. Dia
Dia persendirian, dia tak ada campur dengan mana-mana. Tapi buatlah cara yang betul. Walaupun kita tak nak ambil bacaan dia, tapi sekurang-kurangnya kita tahu earning system yang kita buat pada rumah customer itu rendah. Melainkan kita macam saya bagi tahu awal-awal. Okay, kos tu, kos dengan harga RM3,000 saya tak boleh nak buat bawah 10 ohm. Tapi saya boleh bantu untuk owner buat bawah 10 ohm melalui orang lain pula. Mana tahu electrician lain ke wireman lain yang boleh buat. Dia boleh tanam load, dia boleh tambah load. Tapi tak perlu nak usik kabel. Sebab apa tak perlu usik kabel? Saya dah bagi 10 ohm. Saya dah bagi 10 mm. Tak payah nak kacau daripada DB dah. Tak perlu nak kena hand, nak kena lepai pipe lain. Tak perlu dah sebab saya dah bagi 10. Saya 10 ni minimal. Ada je wireman cakap bawah 10 ohm ni mengarut lah, apa benda lah. Itu yang tak baca buku tu sebenarnya. Yang jenis belajar, yang jenis belajar dia buat kerja daripada guru dia yang lama tu sebenarnya. Dia jenis jadi kuli, jadi staff. Lepas tu buat projek sendiri tanpa ada ilmu, tak bertanya. Kita dah tak ada ilmu, tanyalah. Tengok cara yang betul. Walaupun tak ada ilmu, sekurang-kurangnya kita kena tengok spek yang betul. Bawa kereta tak ada lesen bukan main kejah macam tu je. Orang cakap naik 80 km/jam, kita tiba 180. Lepas tu sembang. Tengoklah, check betul-betul kan. Bukan kita main bagi tahu owner, tak perlu, tak penting. Bagi tahu benda dalam buku, dah bagi tahu dah benda dalam buku bawah 10 ohm. Bukan masalah berapa batang root, tapi bawah 10 ohm. Kalau tuan-tuan buat adding satu batang dapat bawah 10 ohm, dah cukup kan? Buat apa nak lebih-lebih. Tapi dengan owner ataupun customer kena bagi tahu. ST perlukan bawah 10 ohm. Tapi kalau owner tak ada bajet, buat je lah satu batang. Tak ada masalah pun. Sebab bawah 10 ohm ke, 1 ohm ke, 0 ohm ke, dia terletak pada bajet owner ataupun customer. Dia tak mampu nak bayar harga yang tuan-tuan bagi untuk buat adding system. Mana buatlah sekurang-kurangnya tak menyusahkan dia. Itu je lah. Saya ingin lebih panjang. Bahkan dah setengah jam. Saya nak sambung kerja. Jadi hari ini saya akan lay cable. InsyaAllah saya kena siapkan hari ini lah. Jadi tak ada apa tuan-tuan. Kalau bebelan saya ni menyakitkan hati, bukan bebelan saya ni masalah, tapi hati tuan-tuan ni masalah. Itu je lah. Beres. Ke sini. Okey, dalam ni. Sini. Okey, dalam ni sepatutnya laluan apa ni? Laluan kabel adding. Jadi sini dah tersumbat masuk simen. Jadi saya terpaksa buat tempat baru sini. Tengok sini, air tak keluar. Ini je air yang keluar. Tak boleh. Sini. Jadi pola tak boleh masuk. Saya tak boleh buat apa dah. Jadi terpaksa kena buat laluan lain. Tak boleh. Tak boleh. Terpaksa kena buat sini. Lagi. Okey tuan-tuan, alhamdulillah untuk wiring saya dah settle semua sekali. Jadi sebelum saya tinggal dan sebelum meter masuk, saya akan check. Okey, saya akan check dulu untuk wiring. Jadi saya akan test untuk saya akan test pakai insulation tester ataupun mega test. Fungsi dia untuk apa? Yang pertama, saya nak check saya punya penebat kabel. Sebab kabel bila dimasukkan dalam pipe, kita tak tahu macam mana punya kondisi. Okay, ada yang kita tarik dengan kasar, ada yang
mungkin terluka. Jadi sebelum tinggal, yang pertama saya akan cek dia punya penebak ni, insulation. Ini fungsi dia, insulation tester. Dan yang kedua, kalau seandainya ada touching, analog ni, jarum analog ni akan naik sampai kosong. Kalau yang paling tinggi, kosong lah. Kalau yang pertengahan, pertengahan. Okey, cuma untuk wiring baru, sebenarnya dia tak boleh naik. Cuma ada lampu yang saya dah fitting 2 biji. Saya lupa, tak ingat. Jadi tak apalah yang tu. Kita akan on off pada switch ni. Okey, pertama saya akan buat battery check. Okey, battery check. Battery check good. Kita akan set pada 500. Kat sini. Okey, yang pertama saya akan check neutral dan booming. Okey, reading dia kosong. Okey, neutral dengan live. Live ni saya on semua sekali MCB, dia akan majoriti lah. Yang ni soket plug, dan yang ni lampu kipas aircon. Ini adalah litar kuasa, litar cahaya. Ini adalah litar kuasa. Okey, reading kosong. Lepas tu okey, kosong. Tak ada eh. Cek atas pun tak ada. Okay, reading kosong. Dan saya akan check antara bumi dan live. Bumi dan live kosong, tak ada reading. Litar cahaya tak ada reading enggak. Okay, sama. Okay, kosong. Jadi untuk apa ni? Untuk switch dah settle. Yang ni soket plug untuk lampu. Dan yang ni untuk lampu tandas. Masa saya buat insulation test atau permeable test, switch saya on. Yang ni soket plug. Ini dalam bilik. Cuma saya tak masuk equipment, saya tak masuk lampu. Oh, yang ni soket plug. Okay, yang ni lampu. Lampu yang saya sempat fitting 2 biji ya. Yang ni saya dah off. Ini dia punya switch. Ini lampu luar. Dan ini kipas. Kipas saya tak fitting lagi. Lepas tu bumi, sini. Okay, untuk pembumian saya pakai 10 mm. Jadi saya tak boleh nak masuk pada ni, pada pipe yang asal, sebab ada simen dalam tu. Jadi saya terpaksa belah sini buat tempat baru. Okay, jadi dah settle tuan-tuan untuk wiring apa ni? Wiring sebiji rumah. Tak settle, cuma yang ni. Yang ni owner akan pasang lampu sendiri. Sebab yang perbincangan antara saya dan owner hanya ni jelah, lampu 1 2 3 4 5 biji 6 7. 7 biji je. Tapi ini daripada owner, dia bagi tahu saya dia nak pasang, jadi saya cuma tolong tebuk dan bay kabel saja. Yang lain tak ada apa dah. Jadi untuk mega test saya dah buat di sini. Okay, ni untuk DB sekali lagi saya bagi tahu, yang ni saya pakai 32 main switch. Saya pakai MCB 2 pole. Lepas tu ni RCCB. RCCB ni saya pakai 0.1 untuk litar cahaya. Nak lebih baik, kedua-duanya pakai 0.03. Itu nak lebih baik. Tapi kalau nak pakai 0.1 pun tak ada masalah. Ini untuk aircon. Okay, ini untuk aircon. Aircon saya pakai kabel 2.5 mm. 2.5 mm. Dan yang lain untuk soket plug, yang ni free. Seandainya ada nak untuk penambahan, jadi owner boleh tambah lah. Yang lain tak ada apa dah tuan-tuan. Jadi saya pun dah nak balik. Terima kasih yang selalu follow. Ada yang tanya saya macam mana nak lay cable. Nak lay cable ni terpulang pada tuan-tuan. Tuan-tuan selesa dari segi mana. Kalau nak lay cable dari switch
KDB pun boleh, daripada DB ke coin pun boleh, tak ada masalah, terpulang mengikut keselesaan masing-masing. Saya tengok pada keadaan, kalau senang ke arah coin pergi ke DB, coin ke DB lah, terpulang. Jadi tuan-tuan, untuk rumah sebesar ni, tak adalah besar, rumah ni rumah kecil je, saya boleh bagi DB 17 way komplit, ikut buku 100%. Buka lah buku panduan domestik, anda boleh tengok. Dia mesti kena ada data cahaya dan mesti kena ada data kuasa. Jadi saya bagi 100% mengikut buku. Cuma pembumian saya tidak buat di bawah 10 ohm. Kalau anda nak buat bawah 10 ohm, dia kena tambah kos lain. Settle. Untuk pendawaian saya pakai kabel siring 10mm daripada kabel submin meter. Jadi semua tu saya pakai ikut ikut panduan yang betul lah. Walaupun rumah persinggahan, dia nak duduk tak nak duduk, itu hal dia. Tapi tugas kita sebagai wireman, buatlah wire ni cara betul tuan-tuan. Bukan main basah, main ikut dan. Rasa kos tu rendah, naikkan sikit kos. Kalau rasa pakai kabel siring tu untung tu sikit, naikkan untung tu. Apa masalah dia? Itu senang ni. Jadi saya mundurkan diri dulu. Saya Zahra Engineering. Terima kasih selalu follow. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.